langsung tak boleh nak masukkan. Ah, betul. Sekarang dah boleh masukkan. Alhamdulillah. So, kalau ikutkan scoring daripada 0 sampai 10, dulu sebelum berapa scoring? Lepas tu sekarang selepas 3 sesi tu berapa scoring? Cikgu, kalau dulu 1 lah. Sekarang 5. Ha. Kiranya cikgu langsung tak boleh nak masukkan. Ah, betul. Sekarang dah boleh masukkan. Alhamdulillah. Masalah ni kiranya dah berapa tahun lebih kurang? 9 ke 10 tahun lah. Alhamdulillah. Itu yang ada skor 1 dapat 5. Itu baru 3 tu. So, mula-mula lah cik menganggap macam mana sebenarnya? Adakah dia akan menyakitkan ke? Mula-mula fikir macam bila dengar bunyi tu, mesti sakit ni. Tak dah jelas. Bila saya terbuat, oh macam ni. Oh tak sakit pun cakap. Lagi rasa macam menurut terapi. Dia maksudnya langsung tak sakit? Tak sakit. Ada bengkak-bengkak ke luka ke? Tak ada. Kalau untuk saya tak ada. Dia macam kena urut lah. So apa pesanan? Yang mana lah. Selagi boleh usaha, kita usaha. Carilah rawatan untuk masalah kita.